Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada cakap saya nak buat video pasal ayat Quran dengan tafsir Ibn Katsir. So, kat sini saya buka saya punya app. App ni free saja. So, sebelum ni saya kena offkan saya punya internet sebab ni ada app ni ada iklan juga. So, kalau kita off dia punya internet, iklan tak keluar lah. So, ni saya baca ayat Al-Quran satu persatu. Tapi kali ni kita nak tengok ayat Quran pasal tawassul istighasah. Surah dia surah Az-Zumar ayat nombor 3. Sebab sejak kebelakangan ni banyak saya tengok video-video kat internet yang bercakap tentang tawassul istighasah ni. Dia sangat, bagi saya dia sangat bahaya sebab dia boleh membawa kepada syirik seperti yang diucapkan oleh ustaz-ustaz salafus soleh. Saya cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ala lillahil dinul khalis wallazina takhazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna illallahi zulfa innallaha yahkumu bainahum fima hum fihi yahtalifun. Innallaha la yuhdi man huwa kazibun kafar. Ingatlah hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik, dan orang-orang yang mengambil pelindung selain Allah berkata, kami tidak menyembah mereka melainkan agar mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka tentang apa yang mereka berselisih padanya. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang pendusta dan sangat ingkar. Tafsir Ibn Katsir. Ingatlah hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik. Maksudnya tiada sesuatu amal pun yang diterima kecuali yang dikerjakan oleh pelakunya dengan niat ikhlas hanya kerana Allah semata-mata, tiada sekutu baginya. Tengok tu. Tiada sekutu baginya. Maksudnya tiada satu amal pun yang diterima kecuali yang dikerjakan oleh pelakunya dengan niat ikhlas hanya kerana Allah semata-mata, tiada sekutu baginya. Sambung lagi, Qatadah telah mengatakan sehubungan dengan makna firman-Nya, ingatlah hanya kepunyaan Allah lah agama yang bersih dari syirik. Bahawa yang dimaksudkan ialah persaksian yang menyatakan bahawa tidak ada Tuhan yang wajib disembah melainkan hanya Allah. Kemudian Allah memberitahukan tentang alasan orang-orang musyrik yang menyembah berhala-berhala bahawa mereka mengatakan, kami tidak menyembah mereka melainkan supaya mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Yakni sesungguhnya hal yang mendorong mereka menyembah berhala-berhala itu hanyalah kerana berhala-berhala tersebut mereka pahat dengan rupa malaikat-malaikat yang terdekat dengan Allah menurut dugaan mereka.
Lalu mereka sembah patung-patung itu yang mereka anggap sebagai malaikat-malaikat yang terdekat, agar malaikat-malaikat tersebut mahu meminta pertolongan bagi mereka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menolong mereka. Mereka memberi mereka rezeki dan melepaskan dari mereka perkara duniawi yang menimpa diri mereka. So dia agak malaikat tu dapat minta pertolongan bagi mereka di sisi Allah untuk menolong mereka, memberi mereka rezeki dan melepaskan dari mereka perkara duniawi yang menimpa mereka. Adapun terhadap hari kemudian, maka mereka mengingkari dan kafir terhadapnya. Qatadah, As-Saidi dan Malik telah meriwayatkan dari Zaid ibnu Aslam, dan Ibnu Zaid sehubungan dengan makna firman-Nya, melainkan supaya mereka mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya, iaitu agar sembahan-sembahan itu dapat menolong kami dan mendekatkan kami kepada Allah. Kerana itulah mereka mengatakan dalam talbiyahnya bila melakukan ibadah haji di masa jahiliah, labbaika la syarika laka illa syarikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. Ku penuhi seruanmu, tiada sekutu bagimu kecuali sekutu yang kepunyaanmu engkau memilikinya, sedangkan sekutu-sekutu itu tidak memiliki. Sebenarnya yang sedangkan tu is rasa penghuraian daripada penulis ni lah kot. Kepenuhi seruanmu, tiada sekutu bagimu kecuali sekutu yang kepunyaanmu. Dia tambah lah tu. Mereka tambah sekutu yang kepunyaanmu engkau memilikinya. Okay. Kekeliruan semacam inilah yang sengaja dilakukan oleh orang-orang musyrik di masa silam dan masa sekarang. Lalu datanglah kepada mereka para rasul yang menolak keyakinan seperti ini, melarangnya, serta menyuruh mereka untuk memurnikan penyebaran hanya kepada Allah semata. Tiada sekutu baginya. Dan bahawa hal tersebut merupakan sesuatu yang dibuat-buat oleh orang-orang musyrik dari diri mereka sendiri. Allah tidak mengizinkan hal itu, tidak merestuinya, bahkan murka terhadapnya dan melarangnya. Dia dah tulis ni. Kekeliruan semacam inilah yang sengaja dilakukan oleh orang-orang musyrik di masa silam dan masa sekarang. Dia cakap ni musyrik ni, Qatadah ni cakap okay, tak apa. Lalu datanglah kepada mereka para rasul yang menolak keyakinan seperti ini. Rasul datang menolak keyakinan mereka itu, melarangnya melakukan apa yang mereka lakukan tu, serta menyuruh mereka untuk memurnikan penyebaran hanya kepada Allah semata, tiada sekutu baginya. Nampak? Menyuruh mereka untuk memurnikan penyebaran hanya kepada Allah semata, tiada sekutu baginya. Okay. Dan bahawa hal tersebut merupakan sesuatu yang dibuat-buat oleh orang-orang musyrik dari diri mereka sendiri. Nak cakap apa? Diorang sendiri yang buat apa yang mereka percayakan tu. Allah tidak mengizinkan hal itu, tidak merestuinya, tidak mengizinkan, tidak restu, bahkan murka terhadapnya dan melarangnya. Okay. Sambung lagi. Dan sesungguhnya kami telah mengutus Rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembah Allah sahaja dan jauhilah tagut itu. Firman Allah, dan kami tidak mengutus seorang Rasul sebelum kamu, melainkan kami wahyukan kepadanya.
bahawanya tidak ada Tuhan yang hak melainkan aku, maka sembahlah olehmu sekalian akan aku. Surah Al-Anbiya ayat 25. Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan bahawa para malaikat yang ada di langit, iaitu para malaikat yang terdekat dan juga malaikat lainnya, semuanya ialah hamba-hamba Allah yang tunduk patuh kepadanya. Mereka tidak mahu meminta syafaat di sisinya kecuali dengan izinnya terhadap orang yang direstuinya. Nampak apa ditulis ni? Allah memberitahu malaikat yang ada di langit semuanya ialah hamba-hamba Allah, patuh kepada Allah. Mereka tidak mahu meminta syafaat di sisi Allah kecuali dengan izin Allah terhadap orang yang direstui oleh Allah. Nampak? Malaikat pun tak boleh suka hati je bagi syafaat, suka hati apa yang mereka nak. Malaikat bagi syafaat kepada orang yang direstui Allah. Maksudnya kalau orang tu mengikut syafaat yang telah Allah tetapkan, dan kalau orang tu ikut syafaat, ikut syariat yang telah Allah tetapkan, ikut apa yang Nabi ajar, dan oleh itu sebab dia ikut apa yang Allah ajar, apa yang Nabi ajar, malaikat boleh memberi syafaat kepada orang itu. Okey, dia ada syarat-syarat ni, tak boleh main suka-suka saja. Okey, sama lagi, para malaikat di sisinya tidaklah seperti keadaan para amir di hadapan raja-raja mereka yang dapat memberikan syafaat pertolongan di sisi raja-raja mereka tanpa restu dari raja-raja mereka. Raja mereka setuju ataukah tidak, syafaat tetap dilakukan. Maka janganlah kamu membuat perumpamaan bagi Allah. Ini daripada surah An-Nahl ayat 74. Okey, kita tengok para malaikat di sisi Allah tidaklah seperti, dapat apa ditulis ni? Ini tafsir Ibn Katsir. Saya tak tahu daripada Qatadah, saya rasanya daripada Ibn Katsir sendiri kot. Mungkin daripada Qatadah, As-Sa'di dan Malik lah, meriwayatkan daripada Zaid Ibn Aslam. Okey, mungkin inilah dia punya sambungan dia tu. Yang tadi, ayat tadi. Saya ambil daripada Qatadah ni. Ini kasih ambil dari Qatadah. Okey, sama para malaikat di sisi Allah tidaklah seperti keadaan para amir di hadapan raja-raja mereka. Maksudnya ada raja, ada amir tu orang yang dekat dengan raja. Orang yang dekat dengan raja dapat memberikan pertolongan melalui kuasa yang ada pada amir tu, yang dekat dengan raja tu. So amir tu dapat menolong mereka. So part of raja punya kuasa is pass to amir. So amir yang melakukan apa yang dia nak buat lah, dia dapat tolong orang tu lah. Okey, dekat sini Qatadah atau Ibn Katsir kata malaikat tu tidak seperti macam tu. So dekat sini kita dapat tengok ada sebahagian ustaz-ustaz kita yang mengatakan ini sama seperti sultan atau raja punya pembesar dapat menolong orang-orang rakyat sebab pembesar tu dekat dengan raja, so dia dapat tolong macam tu. Dekat sini Ibn Katsir menolak apa pendapat mereka tu. Tidaklah seperti keadaan amir di hadapan raja-raja mereka yang dapat memberikan syafaat pertolongan di sisi raja-raja mereka tanpa restu dari raja-raja mereka. Maksudnya pembesar tu sendiri suka hati bagi sesiapa yang dia nak, sebab dia tak ada pun tanya raja tu dulu okey ke tak, tapi sebab dia dapat kuasa, dia dapat tolong sesiapa yang dia nak ikut suka hati dia lah. Okey, tanpa restu dari raja mereka setuju atau tidak, syafaat tetap dilakukan. Syafaat tu pertolongan lah. So pertolongan yang pembesar tu buat, tetap pembesar tu akan lakukan walaupun tak dapat persetujuan daripada raja, sebab pembesar tu dah dapat kuasa kan. So dia dapat tolong sesiapa yang dia nak lah.
So, dekat sini Ibn Katsir kata, janganlah kamu membuat, ikut daripada ayat An-Nahl ayat 74, janganlah kamu membuat perumpamaan bagi Allah. Kat sini dah jelas apa yang ustaz-ustaz tu bagi tahu, tarikat-tarikat tu bagi tahu, sama seperti sultan, seperti raja di sisi pembesar mereka telah disangkal oleh Ibn Katsir. Okey, ini tafsir yang muktabar daripada Al-Quran, daripada ulama yang dikenali ramai, ulama yang muktabar. Okey, Maha Suci lagi Maha Tinggi Allah dari hal tersebut dengan ketinggiannya setinggi-tingginya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya Allah akan memutuskan di antara mereka kelak di hari kiamat tentang apa yang mereka berselisih padanya. Okey, kat sini ayat ni dah tunjukkan dah yang perkara ni memang akan ada perselisihan di kalangan manusia, sebab apa yang Allah cakap macam tak sama dengan apa yang manusia buat. Allah cakap jangan menyekutukannya, manusia menyekutukannya, meminta beristighfar, tawasul kepada wali-wali yang telah meninggal untuk memberi pertolongan kepada mereka, padahal apa yang mereka minta tu ialah kuasa Allah. Kononnya minta ampunkan dosa, minta dapat syurga, dapat masuk syurga. Ini semua kuasa Allah, bukan kuasa wali-wali atau orang yang telah meninggal tu. Orang tu dah mati. Anyway, kita sambung lagi. So, kat sini Allah cakap Allah akan memutuskan di antara mereka kelak di hari kiamat tentang apa yang mereka berselisih padanya. So, apa yang kita argue ni, nanti Allah akan memutuskan di akhirat kelak. So, kalau macam geng-geng salafi ke, kalau nak bersungguh sangat pun tak guna juga, sebab nanti kelak Allah yang akan memutuskan apa di antara kita lah perselisihan ni. Okey. Yakni kelak Allah akan memutuskan perkara di antara semua makhluknya pada hari mereka dikembalikan, dan dia akan membalas setiap orang sesuai dengan amal perbuatannya masing-masing. Dan ingatlah hari yang di waktu itu Allah mengumpulkan mereka semuanya, kemudian Allah berfirman kepada malaikat, apakah mereka ini dahulu menyembahmu? Malaikat itu menjawab, Maha Suci engkaulah pelindung kami, bukan mereka. Bahkan mereka telah menyembah jin. Kebanyakan mereka beriman kepada jin itu. Surah Saba ayat 40-41. So Allah tanya kepada malaikat, apakah mereka dulu menyembahmu? Malaikat itu menjawab, Maha Suci engkaulah pelindung kami, bukan mereka. Okey. First malaikat puji dulu, lepas tu malaikat jawab, mereka telah menyembah jin. Kebanyakan mereka beriman kepada jin itu. Okey. Rasanya Ibn Katsir nak jawab berkenaan pasal orang yang menyembah berhala tu lah. So berhala tu maybe dalam tu ada jin lah, something like that. Adapun firman Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya Allah tidak menunjuki orang-orang yang pendusta dan sangat ingkar. So kat sini tak apalah, kita baca lagi. Maksudnya Allah tidak menunjuki mereka ke jalan hidayah, iaitu orang-orang yang tujuannya dusta dan mengada-ngadakan kebohongan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, serta hatinya kafir kepada ayat-ayatnya, juga ingkar kepada hujah-hujah dan bukti-bukti yang jelas darinya. Ini very serious. Okay, dia tengok kat sini, Allah tidak menunjuki mereka ke jalan hidayah.
That means bila kita tak ikut apa yang Allah cakap dalam Al-Quran, tak ikut apa yang syariat yang Nabi ajar, petunjuk dari Nabi, apa yang Nabi ajar untuk meminta syafaat, bagaimana untuk mendapatkan keredaan Allah, mendapat pengampunan, mendapat apa yang kita nak. Kalau kita tak ikut apa yang Nabi ajar, dia ada konsekuens dia ada efek. Allah tidak menunjuki mereka ke jalan hidayah. Okey, kalau orang tu, ayat tu cakap orang-orang yang pendusta dan sangat ingkar. So kalau orang-orang tu berdusta dan ingkar kepada apa yang Allah ajar, apa yang syariat daripada Nabi, daripada Allah tidak menunjuki orang-orang itu. Ada ayat lain yang cakap pasal ni. Kalau orang tu tak dapat hidayah, tak dapat petunjuk daripada Allah, daripada mana lagi yang dia nak dapat hidayah tu? So that means dia memang dah tak ada harapan lah. Okay, that is very serious. Allah tidak menunjuki mereka ke jalan hidayah, iaitu orang-orang yang tujuannya dusta. Dan orang tu yang berdusta. Kalau ustaz tu sendiri berdusta dan mengada-adakan kebohongan terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, serta hatinya kafir kepada ayat-ayatnya. Kafir tu maksudnya tak ikutlah kepada ayatnya, juga ingkar kepada hujah dan bukti-bukti yang jelas darinya. Kita tak direct cakap kafir lah, kepada ustaz-ustaz ni, tapi dia dah dekat lah, sebab dia apa yang Allah cakap, apa yang ada dalam Nabi dah ajar, Nabi dah tunjuk, mereka tidak ikut. Jadi dia telah mengingkari apa yang Allah dan Rasul. Kafir kat sini mungkin menunjukkan kepada orang musyrik yang menyembah berhala lah. Tak apalah, it is benda ni is perselisihan. Memang Allah dah letak dalam ayat Quran, Allah yang akan memutuskan di antara mereka kelak di hari kiamat tentang apa yang mereka berselisih padanya. So kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, itu saja video yang saya nak buat pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.